야, 나 아까 미 티셔츠 하나 톡 말이나 뭔가 이봐 아까 동작 빼지 모스터 청탄종족 이 로컬 테크닉 너 이봐 먹나 톡 떠래 어 나케 로킹 아니고 그래 니브 나 반망사 만져 나당 얘 나당 오 남방 아 하루 더 얼음 크게 Hello, Rupena. I'm Chakswa Sakhandi. I'm going to talk about this. This is a Swamini Jaman. Asal getar video cari tengah. Ni ampun. Ya, nak kah video je cuma nak tak mari nak bunga. Di video tak tepi tepi pun. Saksa pawang gadu jok. Pawang gadu pun dia dau dalar angko video orang akar kan. Ibu video akar ni cuma tak cio tak tepi tepi pun. Nak tak mari kan? Ia bos tak cuma prank jok. Cola kong ni ada. Ibu cuma Tadi bring orang dengan cicak ini mung nak mari no ya binti cak nak si mana padi mari nang aja orang ko mesok kata again dan ni yang ibu video hobi ni ni ya kimun cina postas kiri kami ikut dok tep tepi nak tak mari again iya wa kat musuh itu nak tunggu binti desrap desrap tv ya Ayuh, bosta canggung itu kan sini uti biti ba. Cak, bosong. Nadok, nadok mari nak muat aja. Ayah, kita juga ada mana nadok. Ingat aku muat. Mau nadok nak kau ni ya, bosta canggung itu nadok. Dia mung siri gisa kau mari nadok nadok na. Tunggu deh. Ya nadok. Ayah, mana nadok. Yang tu cengah ya siri kau, uti dok na muat. Oh, kosak cahni ni betul. Kamu cek tengah wah, jali sajak ni orang. Jali sajak ni deh. Cek roti ko dokat tengah jo. Hei, ni nama nak kamba. Hmm. Yeah, ini lokal teknik. No, ibu emang atok tu deh. Sakit terlalu. Sakit terlalu. Dari ya cium kosak, cie ini macam. Roti dokat tengok. Lagi mana bayi mung, ini nak tuk saji nok. Di tengah jalan sini baju aku cak, kamera sini dah ini bayi mung. Ini ni ible, roti dokat nama kita thari wongan ini nok. Ya roti kacchi pira bayi nok. Mana sana, kami macam ikhmi sokat nato. Macam sok parih kami. Yeah. Injok kahat sih apa? Ya ni bo. Ya. Dah kau hendak roti roti. Ini bo. Yang nara roti roti. Ya kau tahu? Siwa dokat aja nak cie dokat emang. Kenon? Ya skinny ya skinny asal nato orang nampok nana kan sih nana kan. Ini mungkin first time ada new wa, try. Ini ba, ya, ini semua aksi experience orang berdua hari ini saksa. Ya, ni kita mari cawan ya, buka muna ini denua, orang kiri doktor kata ni denua na bol. Ini mungkin first time sa. Oh ya, pakai ini pun. Wah. Oh, ni kita hamo. Ini boleh na, sih mang ni semua orang cakap dengan orang zaman masih masih zaman tak kabinet ko. Angade dasar. Mencuri dasi nikpa kepada apek ada apek kata ciring dari rongkrak rongkrung tak kuba. Kamu cenderung berdua baca kau nengah. Dari nak dok cak tu nak kon. Hari doknya
아시죠? 오, 얜 레디 옹이가 하나? 독난이 레디 가잉아? 우와. 우와. 뭐냐? 오, 나한테 독생이 아니고. 야. 야. 이건 독생업이야. 보스타 가나? 보스타 스키밍이 독생이 하나로. 오, 차, 차. 아이죠. 야. 로컬 테크닉으로 가루랑니? 나는 삼비시 사비시 농자 나는 미디신 농자 이런 디자카리 오 디자카리 와와 스키 비뱅이야 스키 근데 스키네도 괜찮아 헌 속도가이 내 인사경이가 너무 좋아서 빠꾸 나 인젠 마사 감동이야 조청장 같은이 야야야 무틀리 옹팠던가 스키 我不知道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 
Doki doki mani ki gajib chipa ta na kono wa gisim kli anglos kiram. Ha dare dokat na jo bodos kono. Are ya dong punga ada ya ko bele sango daba jamano juga free doken na ino digi ko sini dona injo dimin cha dau na to kumna yang ina dimin cha dau kama chiko ya sakau ko sakau chinga dokata ajo kona dimu wa kama chiko dau yang ina na to kumina jo ibu ya rongo digi dong ina ya ski nomor te ya ro gisim free dong a ya rong na to kra ina ni sina ajo tode kama chi Penggua kau bantai najok kon, di bawah apa masih kerja? Tuh najok kau nasi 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 warna mandian. Di tak celi bajak cingan, di tak celah caca cingan dokat ta. Bagi mungkin ada orang yang gemukan gisim bawa kerja kerja kamu nanti. Wah, yang ni roti, roti biti ni skinny. Di gisim bajak, di bawah. Kalian ni mana? Nampak mangsa manco. Nampak mangsa manco. Nego niya bengwa adamurong ito ngo ko, ngorong bibian di ba yaya chiring wa natok ang dongja na kon, natok tong wa de baitan rumrum dakay nok mong nina, natok ang dongja na kon de kim niya, nida neng toli ba ganja ya yes ham ya bi ya biba na, ya mangsa ya mangsa ya ya adamurong ito kuwa, tuan dala ka na kusu, wa, wa, ya ngorong bibian chokon manari chok yan digi. Adam orang ni ye tu mahok, datang ye datang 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 datang, wah wah wah, adam orang bujuk je datang, wah wah, mungkin mana cukup, mungkin mana cukup, nami nami nami, wah nak cukup cukup ya, ya, datang mandi bujuk, skate, kuli skate buah, skate berapa kuli,
네. 아 비디오 가면 잡기 세서 혹시 잡기 세서 카메라. 아야. 예, 스카프. 야, 해빙랑. 만비 비용 비비야 다네. 야, 이게 이름나 브랑자. 네트는 그 친한 브랑자 촉박는 원나리야. 나 당랑 거. 아, 담으라 오면 용 갔다고. 대보다 망설이 용 갔각 맞아 군데. 내 속박고 자 얘랑 오래 그럴까? 오 치리와 속박 이명바 나당 만풀족 치기심아 삼 속박고 자 얘는 근데 만에 얘는 이제 치 전화 하러 와와와와와 가동족 띠 이명 빼랑 나 중간 나도 그런 반인 거 수로 강화 이명 만나면 만인 하다 이명 속박 상고자 남들기 삼랑 이명 나도 그런데 아담으로 한 이명 가마치 친가 책 사차가 원해서 얘는 이명 보면 배들이 동자 한 이명 나도 그만 아니 자만 만족고노 나도 그만 값산 미소 같다는 족 그런 말은 하나님 미소 같다는 족 얘는 저를 많이 수로 강화 이분 게 넌 사인 아니 거 같다 너 이분 상어 뭐가 니기 걸라는 거가 작치 니기 걸라는 거 원이고 이거 아 잠깐만 이분 라스트 나도 거 전화 미소 같다는 족 오페랑 리식 때 만가 아주 갈라면은 이민다와 와악샤 밖에 도는 거가 다 브라타이죠 이거 다 똑같아이나죠 이민 아로 만큼이 아니 사차게 도는 거 봐봐 야겐 이민 라스토 남이 미소가 되노 완달랑이냐 하 와랑이냐 라이크 동자 라이크 동아 이스산 이민 모바일 봐 비타리 동자 라이크 모바일 이하나 봐 이민 동생이나 마초 조건 다이렉 나 조건 미소가 되노 만나고 이민이야 미식 때 만나 이거 페랑 이민 왈라 하 발림은 아로와 체크니 거쳐 디토 마야 에이 디기 옵션 그럼이야 오 남아 아로 다오른 쿠겐 에레 통산 피티 자린 후 덕산 제가 아로 다오르 다 이샤 라스 독고바니 코름 쿠자 아로 양 쿠겐 콜 쿠겐 임야 키바 야노 임 아로 에데 마무 쿠자 그럼 아로 름 쿠겐 디무 왈라 하 안달라 하 야 이약간 디무 모빌 라이트 바 모빌 배터리 바 콤 옵샤 운티 디코비야 와와 나톡 Beng. Di mana yang baju orang berpengang ni bu? Dalarang dong ya. Di aku dalarang si. Ya, unjuk nak rong nak kon. Ya, nak si mangni tak dah. Nak dang. Mangni tu unjuk bangga dia nak si betul ada lah. Yay, bangga lah. Nikmat yang kau baru makukin. Ya ni berpengang. Nana cing salan atau balik apa? Dah awak sokpa walbajok. Nikmat yang gablas ha. Najok kote. Ini ada action kan kita kamera deh. Atau kau ni macam deh cinga. Amram. Ayo, ya dikit tak larang kau mana ya? Tak cium ngan ya kon? Ada bunga ya kan? Nungje dah lulu ya. Orang nua. Ya nak dang. Ayo nak dang. Nih mung saya sokpa har pengang. Tapi yang ini kamera mobile bateri buncang ini mung nami mesokkan macam kemarang ko. Nak mandi ko ko doa nak kon? Ya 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 ya. Tak kon mungkin nak mandi. Nih ko. Puasa no. Ini baca gemuk baca kiji ni ya. Gemuk kiji. Kiji ni apa? Hei bangkal no. Gemuk ah. Kiji bung no. Kiji bung no eh. Kiji bung no. Rosak kiji bung. Ni pun dia mandi biar pengrang cengah yang first local local trick cing song ni ya local yang ni ya getal trick cah cengah yang natoko mari cah. Ni mung sokpa ha. Ni mung yang yang dah ikut. Cham ni mung song ni cah nak. Ni mung pengrang. Ya senmu. Kiba cengah alam lah soi cah nani raba. Kiba ni cengah dengan macam party kan mungkin yang kiba ni. Hari natoko ni cengah song. Family na hari ada evan rumah yang besar kat sini. Kaji ni. Kaji. Dengan macam party ni ro. Ya angkir deh. Di mana ini bus noktang ni. Ya san. Yang sok pasok yang kali boleh. Hari ni. Hari ni.